Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ni aku buat kelainan sikit. Selama ni aku buat video hiking, video berbasikal, video berjalan-jalan lah. Tapi aku nak pelbagaikan video aku. So hari ni kebetulan juga insan istimewa ni baru balik dari trip yang agak amazing. Apa trip tu? Kejap lagi dia akan cerita lah. So hari ni Alhamdulillah aku dapat jemput Abang Jamil. So Abang Jamil ni aku dah kenal dari 2017, 2016 lah. Dan kami start rapat bila kami sama-sama menganjurkan Labuan Tree Trail. Okay, siapa yang claim diorang pernah buat trail race di Labuan yang pertama, diorang salah. Kita orang dah buat dulu, okay. So tak boleh tak boleh claim, okay, tak boleh claim. Alright. So okay, kita mula sekarang. So Assalamualaikum Bang Jamil. Waalaikumsalam. Terima kasih Hafiz. Okey. So bang, kita teruslah mulakan ya. Jadi latar belakang Jamil secara ringkas. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Hafiz kerana sudi uh, apa ni mau mendengar saya punya cerita sharing information pasal ABC. Okey. Untuk tidak membuang masa, nama saya Jamil. Jamil alias Rusli bin Karyo. Berumur 54 tahun. Ogos ni genap 55. Pencen. Okay. Okay. JHK event saya daftarkan pada tahun 2018 atas nasihat rakan-rakan kru dan JHK event bertindak sebagai di satu platform lah untuk pengurusan acara-acara, apa-apa acara je lah. Umur tadi dah bagi tahu di 54 masuk 55. Asal saya memang jati Labuan. Pernah kahwin. Anak ada 4, semua lelaki. Please. Okey Bang Jamil, terima kasih Bang Jamil. So kita santai-santai lah. Apa ni kalau mau menggunakan perkataan podcast, actually aku sudah buat research. Podcast something yang kau boleh download. Tapi yang ni aku just make it available on YouTube. Korang boleh tengok lah dalam YouTube aku kan. So Bang Jamil, selain dari Abang Jamil memang sendiri memang buat hiking multi days. Apa lagi sukan yang Abang Jamil buat Selain daripada itulah sukan yang saya minati, hiking yang macam Hafiz cakap tadi, trekking. Saya pernah dan pemain bola sepak dan saya pernah menganjurkan Piala Sabonio Cup untuk peminat-peminat Liverpool lah. So insyaAllah tahun ni Labuan akan jadi tuan rumah Sabonio sekali lagi. Selain daripada itu saya suka basikal, main basikal riadah, basikal laksak, downhill, dan saya pernah menganjurkan downhill di Labuan. Rasanya yang pertama, so jangan claim. Macam Hafiz cakap tadi, jangan claim. Okay. Yang pertama downhill di Labuan, registered, saya yang organize. Sebelum tu saya pernah berkayuh di Pulau Batam juga, keliling pulau 120 km, dan pernah mengikuti Century Race 160 km di Hat Yai, Thailand. Di Brunei juga saya pernah berkayuh dengan High Majesty Sultan Brunei atas jemputan Belia dan Sukan Brunei. Itulah sebahagian sukan yang saya pernah mainkan. Menarik tu bang. So abang juga ni memang berbasikal, memang handal lah, rajin berbasikal kan. Tapi kan sebelum kita bercerita lebih lanjut yang berkenaan dengan apa yang kita mau ceritakan sebenarnya hari ini kan, iaitu Everest Base Camp, gunung-gunung.
Of course abang sudah naik Gunung Kinabalu, tapi berapa kali abang sudah naik ah? Selain Gunung Kinabalu, gunung apa lagi abang pernah naik? Okey. Gunung tertinggi di Malaysia, Kinabalu. Saya dah panjat 19 kali. Okey, 19 kali. Tapi tidak semua berjaya ke puncak. Macam-macam sebab lah. Hujan lah, macam-macam lagi lah. And then Gunung Terus Madi saya pernah panjat 4 kali. 4 kali gagal. The toughest bagi saya, the toughest gunung ialah Terus Madi. Kalau nak banding Kinabalu, banding Everest Base Camp, banding dengan Annapurna Base Camp, the toughest Terus Madi. Itu saya akui. Okay, actually aku pernah ikut trip Abang Jamil pergi Terus Madi 2018, dan kami satu kereta lah ke Terus Madi. Yang aku ingat ya memang aku alhamdulillah sampai, tapi Abang Jamil agak malang tak sampai sebab tunggu kawan. Kawan tu tak perlu disebut nama, okay? Kau tahu siapa kau? Tapi okay bah. Okay lah bang. Okay lah, kita terus ke EBC lah. EBC ataupun Everest Base Camp ni kan. Okay lah, kami memang tahu Abang Jamil pernah buat Annapurna Base Camp, dan juga apa tu, Macha Puchre. Kalau salah sebut nanti tolonglah betulkan. So secara ringkas lah kan, ABC dengan Macha Puchre ni kan, ABC bila abang buat dan Macha Puchre bila buat, jarak perjalanan, kos dikeluarkan. Okey, pertama kali saya trekking di negara Nepal pada tahun 2018, iaitu Annapurna Base Camp. Annapurna Base Camp setinggi 4,130 meter dalam 13,000 lah, 13,553 kaki. Kalau silap betulkan lah. Pada tahun 2018, ya 2018, bulan Mac 2018. Jarak perjalanan 6 jam. 6 jam, 6 hari, sorry, 6 hari, 3 hari mendaki sampai base camp dan 3 hari turun balik semula. Jarak perjalanan 105 km, 2A, 105 km. So dalam 50 lebih kilometer lah one way. Kos masa tu murah, so dalam 1,300 macam tu. Flight masa tu pun murah. Masa tu Asia masih ada buat penerbangan ke Nepal. Harga pun dalam 700, so all in dalam 2,000 lebih macam tu sajalah. Okey, Macha Puche ni sebetulnya tujuan asal kami orang ke Annapurna Base Camp. Tetapi disebabkan cuaca buruk masa tu, ribut salji, mana lagi dengan tanah runtuh, salji runtuh. So kami setelah berbincang, so kami buat keputusan untuk stop di Macha Puche sahaja. Padahal jarak Macha Puche ni ke Annapurna Base Camp cuma dalam 3 km. Dalam 3 km saja lagi kita boleh nampak base camp tu. Jarak perjalanan pun lebih kurang dalam 2 jam. Tapi disebabkan cuaca yang buruk, so kita batalkan sajalah niat kita. Sebab tu kita sampai di Macha Puche sahaja. Okay. Oh, rupanya begitu apa cerita di sebalik trip Macha Puchre Bang Jamil. Tu tahun 2019. 2019. Okay. Jadi kan selepas berjaya buat trip Annapurna Base Camp dan juga Macha Puchre, masih belum rasa puas. Jadi Bang Jamil mau buat yang selangkah lagi tinggi. Jadi begitulah terciptanya idea untuk trip Everest Base Camp. Begitu kah?
Ya betul Hafiz. Saya ni suka benda-benda ekstrim. Suka cabaran, suka mencabar diri. Tapi malangnya saya bermula lambat tau. Bila umur sudah menjangkau 50 series, baru terfikir nak buat benda-benda ekstrim yang macam tu. Kadang-kadang tertanya juga diri sendiri, bolehkah lagi? Tapi zaman tu memang kuat lah, memang kuat. Selalu saya tengok di YouTube trackers ni kan, ke Everest Base Camp, macam senang je lah perjalanan dia, laluan dia senang, nampak mudah. Tapi itu sebelum sampai ke sana. Bila sudah sampai ke sana, nantikan cerita saya yang selanjutnya. Okey lah. Tapi kan bang, age is just a number. Tapi mungkin macam abang cakap tadi, sebelum 50 tu ialah membesarkan anak, fikir pasal kerjaya kan. Jadi benda ni pun bukannya boleh datang begitu saja kan. Tapi still okey lah. Badan masih sihat, alhamdulillah buat kan. So bang, uh, kita ni sudah 2 tahun lebih lah sejak daripada Mac 2020 pandemik. Jadi bila sebenarnya yang, dan kita pun sudah boleh bergerak bebas sejak Mei 2022. Jadi bila sebenarnya yang kita plan mau naik EBC ni? Semasa lockdown ataupun selepas lockdown? Sebetulnya perancangan ini telah dibuat pada tahun 2020 lagi. uh, Ialah masa tu kan kita serang pandemik COVID-19. 2020 tu memang dah plan betul-betul. Sebab masa tu pun tahun melawat negara Nepal. Lagipun tahun 2020 tu memang satu memori, tahun tu sendiri yang akan jadi memori kita. Tapi apa akan daya kan, pandemik melanda seluruh negara, so kita pasal tangguhkan. Selain daripada itu juga, saya memang kuat hati nak menyusuri laluan Edmund Hillary, pendaki pertama yang menawan gunung Everest. Dari situ memang keinginan tu memang kuat hendak ke sana. Okey, sejak 2020 lagi. So, tapi okeylah, alhamdulillah, perancangan pun memang okey. So, dalam trip ni berapa orang bang? Jadi kita ni menggunakan guide agent yang sama semasa masa buat Annapurna Base Camp, Macha Puteri, ataupun ini agent yang baru? Tapi saya sudah lama kenal Hafiz, okay? Sudah rasanya 5-6 tahun. Dan saya selalu bekerja sama dengan Hafiz untuk menganjurkan apa-apa acara larian lah, terutama trail run. Dan kali ini di Everest Base Camp saya gunakan guide yang sama juga, yang daripada Annapurna, Macha Puteri, guide yang sama, supaya segala urusan tu kan senang berhubung. And then yang penting, cost, budget untuk pendakian tu. Guide saya bernama Sonam, Sherpa, berbangsa Sherpa, dan pembantu mereka semua orang-orang Sherpa, Angelo Sherpa, Sheldon Sherpa, dan porter kita juga berbangsa Sherpa. Porter kita tak gunakan tenaga manusia untuk angkut barang-barang kita. Kita sewa 3 ekor yak. Tahu kan yak? Bukan macam keldai. Bukan macam keldai, bukan macam kerbau. YAK. YAK. Okay. Ya, kita sewa tu lah. Kos dia saya tak berapa pasti berapa kos dia. Semua termasuk dalam package lah. Okay.
Okey, masa aku minta kebenaran Abang Jamil untuk buat interview ni kan, atau borak santai ni, so aku bagilah soalan-soalan ni. Abang Jamil dia respon balik cakap dengan aku, "Oi, macam aku stalk perjalanan dia je. Actually, kalau kau nak interview orang, kau kena buat homework." So aku tahulah soalan-soalan ni kan. So yang the next question kan, memang perasan kan bang, masa kita di mana tu di Nepal kah sebelum bertolak ke Lukla kah, ada krisis. Cerita kan? Aduh, inilah krisis ya. Sebelum kita sampai ke Kathmandu, saya cerita sikit. Pun ada krisis juga. Okey. Dua orang peserta saya salah mentafsir tarikh perjalanan dan time masa penerbangan. So mereka ni hampir-hampir tertinggal tau. Tak sempat ke Nepal, ke Kathmandu sebab dua kali jadual penerbangan mereka di retime dari Kota Kinabalu ke Kuala Lumpur ke KL. Retime dua kali. And then diorang cuma ada masa 2 jam daripada terminal 2 ke terminal 1. Tapi alhamdulillah kita dipermudahkan, mereka sampat juga. Tapi kita terpaksa menunggu mereka di airport Nepal selama 2 jam. Okey, krisis kedua. Sepatutnya dari Kathmandu ke Lukla Airport. Lukla Airport ni juga dikenali Tenzing Hillary Airport. Okey. Airport yang paling bahaya di dunia, paling tinggi di dunia. And then runway dia memang pendek, 30 meter kalau tak silap. And then gradient dia dalam 11 degree. Dia 11 degree macam tu. 11.7 macam tu. Sepatutnya kita ikut penerbangan kapal yang 16 seated tu. Yap, 16 seated macam Maswing lah yang ada kipas tu, tapi enjin turbo. Disebabkan cuaca buruk di Lukla, so semua penerbangan dibatalkan. Untuk ni lah, aspek keselamatan kita batalkan. And then kita dah menunggu daripada 6 pagi sampai 12 tengah hari begitu. So mengikut kuota trafik, dia cakap kalau jam 12 masih tak boleh terbang, mereka akan batalkan dan refund berapa persen ke duit penerbangan tersebut. 100%. Kurang pasti pula Hafiz, macam berapa persen macam tu lah. Sebab kita perlu buat extra payment. So saya runding dengan guide, saya cakap ada alternatif lain. Sebetulnya ada 2 alternatif untuk ke Lukla. Satu, guna 4x4 tapi selama 2 hari. And then yang kedua, naik helikopter. Berapa kos helikopter? $400 satu orang? Yes, lebih kurang. So kami kena bayar ekstra untuk helikopter RM1,170 seorang. Ya. So kami tak ada pilihan sebab masa tu di airport penuh dengan orang yang terkandas. Ada Mat Saleh situ dah 2 hari, dia cakap last dia ikut idea saya naik helikopter. Memang meriah naik helikopter masa tu. Tapi itulah krisis yang ketiga. Ada beberapa kawan yang dah kehabisan bajet untuk kos tambahan untuk helikopter. So kita ada seorang kawan yang bermurah hati, orang Keningau, Mr. Han. Dia tolong bayarkan untuk 8 orang dalam berapa belas ribu Dolar? Ringgit? ringgit. Okey. So seorang 1,100. 8 orang hampir 10,000 dia bayarkan. Itu belanja ataupun dibayar balik? Dibayar balik. Kami bayar balik oleh kerana dia pemurah hati.
So kita bayar balik dia lah. Terima kasih Mr. Han. Kalau you dengar nih podcast, terima kasih banyak. Ya. Okay bang, jadi obviously lah kan memang Nepal atau Kathmandu tu sendiri hub untuk macam-macam aktiviti, hiking, tourism, bukan setakat hiking tapi tourism pun memang di situ. Orang keagaman pun ada kan. Tapi masa di Kathmandu tu sebelum meneruskan perjalanan ke Lukla, biasanya apa yang kamu buat lah? Kamu shopping kah atau kamu stay minum-minum saja kah? Atau ada rumah urut kah? Adai. Free and easy. Masa tu kita bebas untuk melakukan apa-apa aktiviti macam yang Hafiz cakap tadi. Di situ sebetulnya ada jungle trekking, ada biking, kan? Macam-macam boleh buat. Tapi kebanyakan daripada kami beristirahat, shopping, beli barang-barang kelengkapan apa yang tak cukup. Memang saya nasihatkan kawan-kawan jangan beli di Malaysia, beli di Nepal. Sebab di sana peralatan trekking memang murah. So siapa-siapa yang berkeinginan ke Annapurna, Everest, peralatan tu jangan beli sini. Kalau sudah ada, sedia ada, bagus gunakan apa yang ada. Okay. Selalunya bila kita sampai ke Nepal, saya akan nasihatkan untuk beli SIM card Nepal untuk senang berhubung. Okay. Sebab jalur internet kat sana, even though saya atas helikopter, saya boleh buat live Facebook. Memang kuat. Elevation 3000, 4000, Gunung Kinabalu tak boleh lawan lah. Okay. Di sana coverage internet memang kuat. Even though di Everest Base Camp masih ada internet walaupun tak kuat. So sebab tu saya boleh update on the spot segala boleh buat live sebetulnya. Itulah saya nasihatkan. Oh, okay, noted. Okay. Melainkan korang memang berduit, bapak korang Sultan Brunei suka hati nak beli. Tapi pergi dekat Nepal pun okay. No problem dekat Kathmandu. Memang all the best. Bulan Mac ni winter, summer ataupun musim apa bang? Sebab obviously di sana tu memang sejuk lah kan. Jadi persediaan setiap bulan tu lebih kurang sama. Tapi dari segi barang yang dibawa mungkin ada berbeza. Okay. Biasanya sebelum saya membuat perancangan untuk trekking di Nepal, saya akan tanya guide di sana masa yang paling sesuai untuk trekking, mendaki. So dia akan nasihatkan biasa dia daripada November ke March, March ke Mei. Sebab masa tu summer. Okay. Dia panas lah. Kadang-kadang saja macam kita gagal hari tu yang 2019, tiba-tiba iklim berubah, monsun. So kita kena ni lah salji ribut salji. So bagi saya lah masa yang paling sesuai daripada March ke Mei. Kalau di Everest Base Camp, di situ lah hari yang meriah, yang paling meriah. Sebab kita akan nampak kemah-kemah pendaki-pendaki akan ke puncak Everest. Bulan 5. Memang meriah. Okay, so kalau mau buat tu bulan Mac ke bulan 5. Okay, noted. Okay. So bang, perjalanan pergi balik EBC ni, Everest Base Camp ni selama 8 hari lah. Maksudnya pergi balik lah kan. Jadi apakah trip kamu ni kan akan tidur di pasang kemah sendiri, pacak kemah sendiri, ataupun ada guest house, ada hotel atau macam mana?
tadi pun Abang Jamil ada cakap kamu ada sewa ataupun menyewa 3 ekor yak untuk bawa beg. Jadi selama 8 hari itu kan, apa pengalaman yang paling best, pengalaman yang paling tak best? Jadi obviously lah kan. Okey, tempoh pendakian trekking ke Everest Base Camp memang minimum 8 hari. Kalau ada yang buat 6 7 hari memang super lah tu. 8 hari pulang alik. 8 hari untuk ke Everest Base Camp sahaja. Oh, jadi balik dari Everest Base Camp 3 hari, Oh, jadi 11 hari. 11 hari. 8 hari cuma untuk ke Everest Base Camp. Oh, okey okey. Itu aturan yang biasa diorang buat, kena 8 hari. Sebab 2 hari kita akan berhenti satu tempat hari ke berapa? Okey okey. Hari ketiga untuk apa panggil tu Pis? Acclimatization, okay? Hari ketiga dan hari ke-6. Oh, okey. Okay. 2 hari itu kita cuma berjalan dalam 3 jam. Berapa kilometer? Dalam Setiap hari itu? setiap hari tak menentu habis. Jarak perjalanan daripada Lukla ke Everest Base Camp 65 km. Tapi Dipecahkan selama 8 hari. Tapi ada hari dia tu hari ketiga. Okey. Saya ingat saya berjalan sejauh 25 km. Rupa-rupanya itulah tu. Okey. Oh, Yang dikatakan yang diberitahu oleh guide. Dia cakap hari ni dia setiap pagi akan ada briefing perjalanan, elevation, semua terrain dia akan beritahu. Dia cakap 5-6 hari. Lokal dia cakap jalan 4 hari. Lokal, orang lokal, Sherpa apa semua tu lah. Untuk kamu dia cakap 5-6 hari. Dan saya 8 hari, 8 jam. Okey? 8 jam. Satu hari. Hari-hari mau 8 jam. Memang slow. Dan saya ada tanya kawan, sebenarnya saya punya tabiat, saya tak suka kalau saya kayuh pun saya tak akan tanya distance, saya tidak akan tanya jarak. Okey, saya akan kayuh saja. Bagi saya itu salah satu psycho kepada diri saya. Bila saya tanya berapa jauh lagi, berapa jarak, dia akan impact dia kepada saya. So saya akan diam. Satu hari saya tanya, hari ini kita jalan berapa kilometer? Kawan cakap 25 kilometer. Ya Rabbi, habis. 25 kilometer satu hari. Pada kawan-kawan yang berlari maraton, ultra maraton 20 kilometer tu alah senang, tapi korang kena ingat korang kena berkira cuaca dan juga condition track tu. Okey, dan juga elevation, altitude di mana tempat tu berada lah. Jadi you have to be humble. Okey, jangan accent lah. Okey. Jadi bang, sepanjang 8 hari tu kan, dari Lukla ke Everest Base Camp, aku rasa macam ada kan yang melimpas sungai di jambatan. Adakah? Ada. Okey, kalau ada masa tu musim hujan atau tidak? Maksudnya sungai deras atau tidak? Sebab ada kawan-kawan lain bercerita yang sebelum ni pernah pergi, diorang bercerita yang kadang-kadang air tu terlalu deras, orang yang tidak gayat boleh jadi gayat. Betul tu Hafiz. Dari tengok keadaan sungai tu, arus dia memang saya perhati memang lepas hujan. Sebab
air sungai itu deras, and then kalau kita tidak biasa mendengarkan bunyi arus yang kuat tu, memang telinga ni dah, apa kita orang tempatan panggilnya, bengal. Dan di dalam itinerary, guide ada beritahu bawa earplug. Rupanya earplug tu itulah kegunaan dia. Ya, sebab kita akan melalui 8 jambatan gantung. 8 jambatan gantung, ada yang rendah, ada yang tinggi, ada yang bekas runtuhan. So kita buat apa? Kita akan berjalan di atas jambatan temporary, bagi saya sementara, tapi memang temporary untuk menyeberang. Oh, okay. So memang musim hujan jugalah time tu. Bang Jamil pun memang sudah 2 kali pergi Nepal untuk buat trip Annapurna dan juga Machapuchre. So Abang Jamil memang familiar lah dengan orang tempatan. So trip kali ni ada bezakah? Ah, Perbezaan cuma dari segi trekking lah. Kalau orang tempatan tu kita dah biasa jumpa. Kebanyakan diorang ni Sherpa. Sherpa ni actually diorang ni pendatang di laluan tersebut untuk berniaga. Diorang ni macam orang Cina lah. Okay. Diorang datang berniaga. Sebetulnya Sherpa ni dari sebelah utara kalau tak silap. Kalau salah tolong betulkan lah. Diorang datang berniaga di situ, buka hotel, and then ada satu penampatan tu, mungkin kawan-kawan semua memang pernah dengar nama kampung tu, Namche Bazar. Namche Bazar ni memang cantik, tuan-tuan. Dia di atas pergunungan, setinggi 3,440 meter. Hari kedua kita sudah berjalan ke Namche Bazar. Namche Bazar ni memang cantik. Di situ penduduk dia saya dipahamkan lebih 20,000 orang. Memang ramai. Memang ramai. Memang besar di pergunungan. Perbezaan itu jelas. Kalau nak bandingkan Annapurna, Everest, Annapurna kita akan melangkah di batuan, tangga batu. Memang banyak tangga batu yang di maintain. Tapi kalau di Everest base camp, batu-batu ni kurang. So kita akan berjalan di lereng-lereng gunung yang berpasir, biasa macam pasir debu, salji macam itulah. Kurang batu-batuan. Okay, okay. Aku actually masih ingat bang, abang cerita dulu masa yang Annapurna ataupun Machapuchre, biasanya porter ataupun Sherpa yang akan masakkan lah untuk trip kamu lah kan. Tapi yang trip kali ni, benda yang sama juga dimasakkan ataupun kamu sendiri yang memasak? Hari kedua, ketiga, saya di offer untuk masak. Sebab balik-balik komplain makan dah sadap. Disuruhnya kita makan, yalah makan untuk energi kan, carbohydrate itu ni. Tapi makan memang kita tak lalu lah masakan orang, macam mana pun nasi goreng memang tak lalu. So, Makanan apa bang? Yang biasa orang buat nasi goreng. nasi goreng, Orang pun makanan ruji nasi. nasi basmati tu. Sama juga macam kita lah. Bukan yang makan roti ke. Bukan. Ada pilihan sebetulnya. Ada juga roti tu, tapi roti macam mana, macam ban macam tu kosong, cacah dengan dal. Manalah kita lalu, kan? Setiap hari kita akan singgah di apa? Kita punya station, checkpoint. Dan checkpoint tu berupa hotel dia panggil,
So kali ini kalau di Annapurna kita tak ada pilihan. Menu yang sama untuk semua. Tapi di Everest Base Camp kita dibagi pilihan untuk memilih menu yang apa yang kita nak makan. Itu je kelebihan dia dan perbezaan dia. Menu kita pilih. Tapi ini tak semua tau. Dia bergantung dengan guide. So kita kena bincang dengan guide. Ada setengah tu saya tengok dia memang dah atur. Hari pertama kita makan apa, hari kedua makan apa, dia dah atur. Daging ayam ada lah. Daging jangan tanya. Okay. Dia orang vegetarian, Buddhis. Okay. Tapi kadang-kadang kita minta juga. Paling-paling dia jawab, oh, no meat. Ayam pun tiada. Tiada. Tapi tak tahu itu alasan dia orang sebab kos makan daging ni yang mahal. Sebab hari ke-6 kita nampak satu restoran tau yang high class sikit. So kita pergilah dalam tu, masuk, tanya, ada ayam? Got chicken? Yes, got chicken. Got steak. Okay. Apalagi kita order lah steak ayam. First time makan ayam masa tu. Lepas 6 hari. 6 hari. Okay. Jadi bang, setiap hari tu memang tidur di hotel atau guest house lah kan? Memang langsung tiada buat kemah. Guest house. Tiada buat kemah. Memang di guest house. Yang kemah tu kalau yang siapa di Everest Base Camp dan juga mau pergi ke puncak Everest. Yes. Ya, betul. Betul. Okay. Alright. Sepanjang 8 hari, termasuk 3 hari dari Everest pulang ke Lukla, cuaca bagaimana? Apakah 11 hari tu cuaca semuanya perfect ataupun ada juga ribut ke, salji turun dengan teruk ke, macam mana bang? Okey, kali ini cuaca menyebelahi kami orang. Cuaca memang cantik sepanjang hari. Cuma sejuk tu yang tak boleh tahan. Hari pertama dah -2. Kedua, ketiga jangan cerita lagi. -6 dan di Everest Base Camp masa tu -10. -10. Hari ke-6 salji sudah start turun tapi tak tebal sangat. Dia macam mana? Macam hujan reniai macam tu. Alhamdulillah jumpa salji juga walaupun tak tebal tapi ya. Cuaca dia di sana memang kering walaupun dia sejuk -2. Dalam pukul 10 matahari akan keluar. Memang panas. Mula-mula sewaktu memulakan perjalanan kita semua pakai down jacket. Tapi bila dah sampai jam 10 semua buka. Tak boleh tahan panas dia. Panas dia memang kering, berdebu, angin kuat. Okey bang, memang rasanya ni trip ni ramai yang ikut. So abang boleh ceritakan ke berapa orang trip yang dari Malaysia ni? Dan obviously bila sudah ramai ni kan, setiap orang akan ada kepala sendirilah. Jadi ada krisis kah? Kalau tidak dapat diceritakan, okey saja. Krisis. Berapa orang dalam trip ni? Krisis di mana-mana, Hafiz. Dalam trip ni kita seramai 8 orang. 4 orang dari Keningau, 2 orang dari Tenom dan 2 dari Labuan lah. Abang sendiri dengan kakak okey kah? Ada krisis kah? Ini panas lah. Ada, sebetulnya isteri saya tu, isteri aku tu kan, kakak tu, dia tak tahu saya punya planning. Dia tak tahu aku punya planning. Kebetulan birthday dia hari tu 22 Februari. And then saya tak ada benda mau kasih kan. And then saya diam-diam saya daftarkan, saya belikan tiket kapal terbang. Apa tak mengamuk,
Orang tak ada training dah diajak. Tapi Alhamdulillah dia memang kuat daripada saya. Kazaman dia memang tinggi. And then saya tahu dia tahan tukul. And Alhamdulillah 8 hari 11 hari dia akan tinggalkan saya dalam jarak 1 jam. 1 jam mendahului saya. Memang dia kuat. Proud of you, Mami. Kena sebut tu, I love you baby. Jadi kan bang, bila pergi sana walaupun bulan Mac ni sama panas, tapi obviously di sana tu tetap sejuk. Kita ni negara panas, sebab lagi satu kan, kita di Labuan memang kurang bukit apa semua. Ini okey, ini pengalaman aku lah, aku cerita sikit lah kan. Contoh masa aku aktif buat day climb Kinabalu, join climb beton, obviously bukit tertinggi di Labuan, Bukit Kubung 90 meter dari paras laut, which is tak berapa tinggi pun, tapi tinggi lah, itu yang tertinggi Labuan. Tapi apa yang kami buat di Labuan, kami compensate dengan berlatih panas, di tengah panas. So at least we do something lah kan. Jadi bang, macam mana persediaan abang bang untuk pergi Everest Base Camp ni? Sama macam sebelum-sebelum ni ke? Pergi Annapurna, pergi Macha Puchre? Tapi terus terang kali ni memang kurang persediaan. Kalau sebelum ke Annapurna dulu, saya suka buat latihan ketinggian ke Laban Rata and then turun balik. Tak payah ke puncak. And then saya ingat saya 2 kali ke Terus Madi untuk latihan berjalan. Sebab Terus Madi the toughest bagi saya. Jarak perjalanan, masa perjalanan pun jauh. Paling sesuai Terus Madi lah kalau mau training sebelum ke trekking di Annapurna. And then saya nasihatkan lah, ini dah 3 kali pengalaman. Buatlah latihan sehari 5-6 jam berjalan kaki. Memang tak rugi, babaloi. 5-6 jam. Kau kena estimate 6 jam satu hari, kau kena jalan kaki. Bawa lot 3 kilo macam tu. Sebab beg yang kita sikut sendiri di sana, yang kita bawa adalah barang keperluan. Down jacket, okay, windbreaker, minuman, barang keperluan yang kita perlu gunakan dalam 2-3 kilo macam tu. Buatlah persediaan supaya tak menyesal. Sebab bila kita ni ada krisis ke, ada masalah, memang totally kita tak enjoy. Kita ke sana nak enjoy tau, nak tengok pemandangan, okay. Tapi bila dah mengalami mina lah kecederaan, memang tak enjoy. Terus terang saya cakap, hari ke-6 saya dah give up, mau patah balik. Nasib baik isteri banyak bagi nasihat. Memang terus terang saya cakap, memang menyesal ke Everest Camp sebab mungkin persediaan tak cukup, latihan tak cukup, mental kurang walaupun keazaman tu tinggi. Okey, tapi Bang Jamil pun sudah pulang ke Labuan lebih seminggu kan. So far memang tiada kecederaan, tiada injury, tiada apalah. Sakit hati sajalah kan. Alhamdulillah. Cuma rasa penat tu rasanya masih belum hilang. Memang badan tu weak, lemah, penat. Aturan tidur tu pun masih terganggu lagi. Sebab kalau di Nepal, di sana trekking, kita kerap terbangun no. Memang selalu terbangun. Memang kita tak tahan kesejukan tu. So di sini pun seminggu sudah masih lagi. Kadang-kadang
Subuh memang terlajak. Aturan tidur tu masih belum belum ni lah, belum synchronize lagi. Jet lag. Jet lag yang panggil jet lag. Okey, syukur alhamdulillah. Bang Jamil pun tiada apa-apa, semua okey lah. Jadi kan bang, ini kalau aku sendirilah kan, setiap gunung tu dia ada keunikan dan juga cabaran yang tersendiri. Aku memang dah suka bang kalau mau cakap apa, gunung ni lagi susah, gunung tu lagi susah. Tapi itu pendapat aku sendirilah kan. Tapi kalau bagi pendapat abang kan, difficulty tapi macam aku ndak banding-bandingkan, tapi aku akan cakap oh gunung ni dia macam ni. Gunung yang satu ni begini. Okey, kalau untuk personal opinion abang, Everest Base Camp, cabaran dia kan, difficulty level dia tu macam mana? Maksudnya compare dengan uh, Annapurna Base Camp dan Macha Putera dari segi bukan dari segi macam mana mau cakap dia lebih kepada uh, uh, perjalanan dan juga trek, mudahkah atau susah? Annapurna dengan Everest Base Camp, laluan trek dia lebih kurang. Cuma yang macam saya cakap awal tadi, Annapurna kita akan lebih banyak stepping di tangga batu. Memang tinggi sepanjang-panjang bukit tu, tangga batu macam Kinabalu. Itu batu tapi di Kinabalu lain pula. Di sana tak cukup maintenance. Jarak tangga tu pun dia tak ikut ukuran macam Annapurna ataupun base camp, Everest Base Camp. Bagi saya moderate lah dua-dua, ABC, Everest. Cumanya Everest Base Camp kita kena berjalan 8 hari. Lagi panjang, and then dia punya altitude lagi tinggi, dan suhu dia tu hari-hari minus, negatif. Moderate, tapi determination tu memang kena ada, kena kuat. Physically fit pun kena ada juga. Saya ada kawan tau orang Geningau, bagi saya dia memang fit, tapi dia nangis. Memang dia nangis depan kita orang, dia nangis. Kesian. Memang dia punya moral memang down masa tu. Itulah. Macam saya pun saya nangis terus terang. 2 kali saya nangis. Nangis di belakang bini. Jangan kasih tengok bini. Memang tak tahu mungkin sudah berumur. Memang kemampuan saya untuk berjalan mungkin 3 hari, 4 hari, bukan 8 hari, bukan 11 hari. Okay. Hari ke-11 tu kaki memang macam tak boleh angkat sudah. Memang sengsara berjalan. Itu daripada feedback kawan-kawan juga, bukan saya seorang lah. Memang ramai yang Everest bukan mainan kita lah. Tak akan ke sana lagi. Bang, biasanya kan insaf ni sekejap saja. Tengoklah tu, lagi 2-3 minggu kah. Biasa tu, kita semua sama bang. Cyclist kah, runner kah, hikers kah, semua sama tu. Insaf kah apa sekejap saja tu. Jadi kan bang, bila sudah habis Lukla balik ke Kathmandu, berapa lama apa kena panggil tu stay di Kathmandu sebelum pulang ke Malaysia? Lepas tu apakah kamu semua ni just stay merehatkan diri atau masih lagi mau juga berbelanja, bershopping ke? Kawan saya cakap kalau mau trekking di Annapurna, Everest Base Camp, hati mesti mau kuat dan poket mesti mau kuat. Selepas daripada Lukla, kita sampai dalam 7 pagi.
7 pagi, so kita ada masa sehari suntuk 24 jam untuk rest. Biasanya saya akan plan begitu. Selepas kita ialah trekking dah penat-penat, so satu hari untuk free and easy untuk kita rehat. Siapa-siapa yang mau pergi massage ke apakah menikmati makanan keinginan ke di Kathmandu, okay, shopping, tapi shopping yang paling gila lah. Saya berhabis. Ada saya dengar kawan tu dia habis 20,000 Ringgit. ringgit untuk shopping. Saya tak pasti lah. Tapi sampai Terminal 2 memang dia punya berat luggage tu melebihi. Untungnya kita ke Nepal ni, syarikat penambangan akan bagi 40 kilo untuk luggage ke sana dan return 30 kilo. And then 30 kilo Pergi 40. Ah. Pulang 30. bisnes pijak. Kalau kau pikir pun kan, kenapa? Okay. Separuhnya kita balik Sama ada sama atau lebih? lebih, tapi dikurangkan. Kalau lebih Terpaksa. kita bayar. Bisnes namanya bisnes kan. Okay. Itu yang saya pikirkan. Dia bisnes kan. Memang dia tahu, memang dia bawa luggage kita akan lebih, tapi yang bagusnya kita boleh sharing tau. Kalau dalam satu grup kita akan sharing. Yalah. Itu juga kelebihan ya. Jadi masa yang selepas di Kathmandu sebelum pulang ke Malaysia tu sehari lah kan, semalam. Malam, sehari semalam. Okay. So tadi Bang Jamil pun sudah bagi tahulah tips dan juga saranan untuk siapa-siapa yang mau membuat Everest Base Camp. Obviously kamu semua mesti ada fitness lah kan. Walaupun kamu bukanlah mendaki Gunung Everest, puncak Everest, tapi kamu kena ingat at least satu hari 8 jam trekking dalam keadaan cuaca sejuk, dan kalau macam panas pun tapi still condition bukanlah yang macam berjalan di jalan raya biasa kan. Jadi itu yang penting lah. Apa lagi ni abang? Okey bang. Okey, yang inilah aku rasa pun macam aku pun tiada sudah mau tanya lah. Cumanya kan trip ni alhamdulillah berjaya lah kan. Jadi sudah adakah next adventure? Cerita sikit. Memang overall trip ni memang berjaya lah. Cuma krisis tu biasalah tu. Di mana-mana pun akan timbul masalah. Okay. Sebetulnya ada permintaan ke Everest Base Camp, request untuk saya urus. Tapi saya awal-awal beritahu dengan guide, saya tidak akan ke Nepal, saya akan antar orang-orang saya. Tak setakat ni macam yang artis cakap tadi lah. Mula-mula saja tu. Lepas tu diam-diam ke sana juga. Tapi insyaAllah bulan 10 tahun ni juga ada permintaan ke Annapurna Base Camp 1 Oktober sehingga 16 kalau tak silap. So sekarang ni saya sedang mencari yang berminat. Setakat ni saya ada 3 orang. Saya perlukan lebih kurang 10 orang. So 7 orang lagi lah. Kos, budget boleh cari saya. Saya tak boleh cerita di podcast. Okay. Itulah cabaran yang akan datang. Annapurna Base Camp bulan 10. Aman guys. Okay, next adventure Abang Jamil pergi Annapurna Base Camp. Plan tentatively pada 1 Oktober sehingga 16 Oktober. So ini trip pergi balik lah kan bang? Ya. So jadi kalau untuk kos tu kena tanya direct lah, kena PM kami lah atau Bang Jamil lah. Sebab
benda ni agak kompetitif lah di antara ejen-ejen. So korang kena faham lah. So bang, aku rasa itu sajalah buat masa ni, dan macam mana pun jutaan terima kasih sebab sudi buat interview ni. Ni video pertama aku, so harap-harap interview pertama aku, so harap-harap semuanya okey. Dan aku juga mengucapkan berbanyak-banyak jutaan tahniah sebab berjaya, walaupun macam Abang Jamil cakap tadi, training kurang sampai menangis 2 kali belakang bini. Tapi yang penting, apa orang bilang tu, orang putih bilang tu, pain is temporary, uh, victory is forever, Forever. macam tu kah? So Bang Jamil, sebelum kita ciao, ada mau cakap apa lagi kah? Uh, Nila Fiz, terima kasih banyak karena sudi interview aku untuk sharing aku punya trips. So saya harap dah banyak orang bilang sedikit boleh jadikan panduan. Siapa-siapa yang berminat ke sana trekking boleh hubungi saya ataupun Hafiz. Okay. Sekali lagi Hafiz, terima kasih banyak. Dan sebagai ini saya ada cenderamata sikit. Thank you bang. Dari Kathmandu. Alright guys, thank you. So ini saja untuk video kali ini. InsyaAllah mungkin aku akan cari lagi idola ataupun insan yang sudi untuk diinterview. Aku pun tak tahu siapa, so tengoklah macam nanti. So Assalamualaikum dan selamat malam dari Labuan. Ciao.